Guna ambil ya rih. Lalu cuma beri. Kalau bayar lain lah. Orang cuma bantuan ni dia tak kira dia bagi orang golongan macam mana. Ya. Yeah. Dia bagi kita ambil je. Betul. Bukannya benda tu tak membazir. Betul. Ha, betul tak? Malahan benda tu lebih apa jadi tak cukup. Ha, jadi dia buat banyak. Makanan atau yang tu memang makanan babi. Saya pernah pergi tu sebelum dia makan masak babi. Tapi bila yang kedua ayam tu memang tak boleh lah. Memang ayam tu tak boleh makan lah. Kau ramai kau kau dah sikit kau. Mak kata on the way lah. Panjang. Lagi dua lah, kenapa satu? Kalau takut tak cukup.